النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين في <applause> عافيه <applause> يا ارحم الراحمين اللهم زدنا علما نافعا وعملا صالحا قلبا خاشعا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ارحم الراحمين اللهم اغننا بالعلم وزينا بالعلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه يا ارحم الراحمين صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Allahumma salli ala nabi al-hashimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim tasliman Qala al-musanif al-imam al-habib Abdullah bin alwi al-hadad Fi kitabihi anasaiha dinia wa al imaniyah wa nafa'na bi ulumihi fi darain Amin radiyallahu ankum Muka surat 181 Perihal puasa Ketahuilah Wahai saudara-saudaraku Kau muslimin Moga-moga Allah melorongkan kami dan kamu Ke jalan yang mudah dan menjauhkan kami sekalian dari jalan yang sukar Serta mengampunkan kita sekalian di akhirat Juga di dunia Amin Bahawasanya bulan Ramadan itu adalah suatu bulan yang tinggi darjat dan besar martabatnya di sisi Allah dan Rasulnya Dan dia juga menjadi penghulu segala bulan Padanyalah Allah memfardukan puasa ke atas kaum muslimin dan dicatatkannya sebagai wajib yang tidak boleh ditinggalkan firman Allah taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang-orang yang beriman telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu Moga-moga kamu bertakwa Di dalam bulan Ramadan juga Allah subhanahu wa ta'ala telah menurunkan Kitab suci nya Al-Quran Dan dipilih di antara malam-malamnya Suatu malam Lailatul Qadar Yang mana ia adalah lebih utama Dari seribu bulan Seribu bulan ialah kira-kira 83 tahun Cuba anda renungkan kiraan itu Dan sematkan di dalam fikiranmu malam apakah itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala lebih baik dan lebih utama dari masa yang begitu panjang sekali. Firman Allah Taala: "Aku bilahim dan syaitan yang rajim. Syahrul Ramadhan yang diunzila Quran, hudal lil nasi, wabayina tim min al huda wal furqan. Di dalam bulan Ramadhan itulah diturunkan Al Quran yang menjadi petunjuk bagi manusia dan keterangan-keterangan dan petunjuk itu dan yang membezakan antara kebenaran dan kesesatan. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman pula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri ya khairum min alf syahr. Sesungguhnya kami turunkannya Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Tahukah anda apa di malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadar itu lebih utama dari seribu bulan. Menerusi firman Allah Ta'ala di atas, kita maklum bahawa Al-Quran itu telah diturunkan pada bulan Ramadan. Kemudian ia diturunkan sekali lagi pada malam Lailatul Qadar sebagai tanda khususiyahnya. Bermula turunnya Al-Quran Dari lauh mahfuz ke Baitul Aizah Di langit dunia Al-Quran mula diturunkan sekaligus Dari lauh mahfuz ke Baitul Aizah Dan sesudah itu diturunkan pula oleh Malaikat Jibril AS ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perintah Allah Subhanahu wa taala satu persatu dalam masa 23 tahun Itulah masa turunnya wahyu ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda menerima wahyu dari Allah Taala ketika berumur 40 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuriddunya waddin wassalatu wassalamu ala syafiil anbiya wal mursalin sayidina wa habibina wa syafiina gudwatina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafkaw gawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka anta alimul hakim. Ilahi anta maksudi wa radhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala telah menganugerahkan kepada hamba-hambanya sebesar-besar pemberian. Pemberian yang mana pemberian ini dapat menolak di dalam diri manusia daripada segala waswas syaitan dan bujukan hawa nafsu. Dan pemberian ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada manusia supaya kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. pemberian ini juga adalah pemberian yang besar yang mana para awliyanya, para wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, para kekasihnya menjadikan pemberian ini adalah satu benteng daripada api neraka iaitu bulan Ramadan dan juga berpuasa pada bulan Ramadan yang mana pemberian ini juga adalah pemberian yang mana dibukakan bagi kita segala pintu-pintu kebaikan pintu-pintu syurga Allah Subhanahu wa taala dan ditutup segala pintu kemaksiatan dan pintu nerakanya Allah Subhanahu wa taala dan juga Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita bulan Ramadhan ini yang mana kita mengetahui bahawasanya wasilata syaitan iaitu jalannya syaitan ke anak-anak Nabi Adam alaihi salam adalah memasuki hati mereka melalui nafsu syahwat dan kemudian puasa ini tujuannya adalah untuk menahan nafsu syahwat Supaya kita dapat membenteng diri kita daripada waswas -was syaitan dan tipu daya syaitan. Supaya kita dapat dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu SWT. Dan juga puasa ini juga iaitu fa'inna sawma rub'ul iman. Puasa ini juga dikatakan seperempat daripada iman kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as nisfu sabri puasa itu adalah separuh daripada kesabaran dan juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabru nisful iman sabar itu adalah separuh daripada daripada iman jadi oleh itu kalaulah puasa itu separuh daripada sabar dan sabar itu separuh daripada iman maka puasa itu adalah satu perempat daripada beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Allah Subhanahu Wa Taala telah membezakan Puasa ini ibadah puasa ini membezakan dengan ibadah-ibadah yang lain yang mana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan setiap amal ibadah yang kita lakukan itu kita mendapat 10 kebaikan sehingga kepada 700 kebaikan melainkan berpuasa yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis qudsi kullu hasanatin bi asri amsalilha ila 700 dhu'f illa siyam setiap kebaikan akan didapatkan oleh seseorang apabila dilakukannya 10 kebaikan sehingga 700 kebaikan melainkan berpuasa fa innahu li wa ana ajzibi kerana puasa itu adalah untukku dan puasa itu akulah iaitu Allah akan memberikan ganjaran kepada hamba Allah Subhanahu wa taala dan mana firman Allah Subhanahu wa taala lagi innamayuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran orang-orang yang berpuasa itu tanpa hisab, tanpa dihitung. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam bersabda lil janna babun yuqalu lahu rayyan di dalam syurga itu ada satu pintu yang mana dinamakan pintu itu pintu rayyan la yadkhuluhu illa saimun tidak akan masuk melalui pintu itu melainkan orang-orang yang berpuasa wa wa mau'udun bi liqa'illahi ta'ala fi jazai saumi maka itu adalah janjinya Allah Subhanahu wa ta'ala apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam pahala yang kita dapat pada bulan Ramadhan yang kita akan berpuasa tidak lama lagi Kira-kira di dalam dua minggu lebih sedikit Maka oleh itu daripada sekaranglah sepatutnya kita sudah membuat persiapan Untuk kita melakukan puasa pada bulan Ramadhan Kerana puasa bulan Ramadhan merupakan salah satu daripada rukun Islam Dan juga manusia ini setiap hari waktunya di dunia ini makin singkat dan tidak mengetahui bahawasanya pada awal sekali kita tidak mengetahui sama ada kita akan masuk bulan Ramadan ataupun tidak dan apabila kita dah masuk bulan Ramadan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat melakukan puasa beribadah pada bulan Ramadan dan kemudian pada masa yang sama di bulan Ramadan pun kita tidak mengetahui sama ada ini adalah Ramadan yang terakhir ataupun tidak berapa ramai orang yang mana kita telah melihat dan mengetahui bahawasanya Ramadhan terakhir bagi mereka adalah Ramadhan pada tahun yang lepas. Maka tidak terlepas juga daripada kita kemungkinan yang besar iaitu Ramadhan pada tahun ini adalah Ramadhan yang terakhir. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat al muwaddi' solatlah kamu seperti solat yang terakhir kamu. Setiap kali apabila kita ingin melakukan sembahyang Kita mengambil sembahyang itu seolah-olah sembahyang yang terakhir bagi kita Yang mana selepas itu kita akan kembali kepada Allah Subhanahu SWT Ajal maut ini kita tidak mengetahui bila Allah Subhanahu Wa Taala akan mengambil kita, maka Nabi mengajarkan kita hatta dalam sembahyang pun merasakan sembahyang itu terakhir supaya hati kamu hadir khusyuk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan bulan Ramadhan ini. Allah Alam bisawa, mungkin ini Ramadhan terakhir ataupun mungkin tidak. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita untuk bertemu dengan Ramadan, Ramadan, Ramadan yang akan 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 datang dan sebagainya dalam keadaan sihat wal afiat dan dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Nabi sallallahu alaihi bersabda mengenai kelebihan Ramadan ini ataupun kelebihan orang yang berpuasa sehingga kan Nabi bersabda naumus saim ibadah tidurnya orang yang berpuasa pun adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai begitu sekali tingginya iaitu kedudukannya berpuasa sehinggakan orang yang sedang tidur yang sedang lalai hatinya tidak ingat Allah Subhanahu wa taala dalam tidurnya pun dikirakan ibadah Apalagi seseorang yang bangun, yang celik, yang beribadah kepada Allah Azza wa Jal, yang membuka Al-Quranul Karim, melakukan banyak solat sunnah dan sebagainya, maka sudah tentu-tentunya akan mendapatkan ibadah yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi seseorang apabila berjalan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan apabila ingin mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jalan pertama untuk mereka dekat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah mengusungkan hati mereka dulu daripada segala kotoran-kotoran dunia membersihkan hati mereka daripada sifat-sifat yang tercela seperti sifat takabur, sifat riak, sifat hasad dengki Maka selepas diselesaikan ataupun disucikan hati mereka daripada sifat-sifat ini, maka apabila mereka melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka barulah mereka akan dapat merasakan kenikmatan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam bulan Ramadhan ini ataupun ibadah puasa ini adalah ibadah yang mana wajib kita mengetahui dua perkara yaitu amal-amal yang zahir dan amal-amal yang batin maka perlu kita isikan dan mengetahui kedua amal zahir dan amal batin sebelum kita melakukan ibadah puasa kita tidak ada hasilnya tidak ada manfaatnya jikalau kita berpuasa dan tidak mengikuti bagaimana anjuran caranya puasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau puasanya para-para ulama al-amilin ulama-ulama yang beramal dengan ilmu mereka dan juga Jikalau kita tidak mengetahui hukum-hukumnya puasa, apakah perkara yang wajib dalam puasa, apakah perkara yang batal dalam puasa dan juga perkara-perkara yang membatalkan pahala berpuasa juga, maka banyak amal kita, banyak pahala kita akan terlepas, akan tertinggal dan kita tidak dapat maksimum iaitu sebanyak-banyak kemuliaan kebesaran ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu pada tahun ini tahun insyaallah tahun yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya, maghfirahnya kepada kita sekalian iaitu pada bulan Ramadan yang luar biasa pada tahun ini iaitu yang mana kita insyaallah Subhanahu wa taala dapat lebih fokus lagi insya-Allah dalam ibadah kita di dalam rumah kita bersama ahli keluarga kita dan mudah-mudahan kurangnya iaitu distraction daripada dunia ini supaya kita dapat mengembalikan hati kita yang bersih kepada Allah Subhanahu wa taala maka lakukan ambillah kesempatan ini untuk kita bertawajuh menghadapkan hati kita sepenuh ikhlas kepada Allah Subhanahu Subhanahu wa taala dan kita lihat daripada Ramadan yang lepas sampai hari ini adakah iman kita sudah meningkat atau belum akhlak kita sudah baik atau belum Ataupun kita masih mempunyai akhlak-akhlak yang tercela di dalam hati kita Ataupun selepas puasa Ramadan pada tahun lepas Kemudian sampai hari ini Adakah kita dah dapat yaitu mengatasi bisikan syaitan mengatasi kemarahan kita terhadap orang lain kerana orang yang suka marah yang suka yaitu meninggikan suara yang suka mencaci dan sebagainya mereka sudah dikuasai oleh syaitan wal a'udzubillahi min maka oleh itu antara sebabnya adalah ghaflah anillah sebabnya adalah mereka lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala dan antaranya adalah ibadah mereka itu tidak sampai di dalam jiwa mereka hanya disampaikan kepada kerongkong mereka sahaja bacaan al-Quran tidak masuk ke dalam hati untuk membersihkan hati bacaan al-Quran sampai ke sini sahaja solatnya pun bacaannya sampai ke sini sahaja dan juga ibadah-ibadah yang lain maka pada tahun ini dan pada saat ini kita inginkan ibadah kita selain daripada melakukan ibadah zahir kita kita inginkan ibadah itu masuk langsung ke dalam jiwa kita menanamkan iaitu menguatkan keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jal dan ayat-ayat al-Quran yang masuk di dalam hati kita zikir-zikir yang masuk di dalam hati kita semuanya dapat membersihkan hati kita dengan melakukan puasa kerana puasa ini apabila seseorang hamba Allah Subhanahu wa taala dia merasakan kelaparan dan kehausan di situlah dia telah menyempitkan jalan syaitan untuk memasuki di dalam diri dia apabila syaitan mendapati susah untuk memasuki di dalam hatinya seorang anak Adam alaihi salam maka di situlah waktu itulah hati seseorang itu akan mula bersih mula suci hatinya barulah dapat bersambung kepada Allah Subhanahu wa taala barulah dapat merasakan connectionnya kepada Allah Azza wa Jal dan di situlah apabila mereka melakukan solat fardu maupun solat sunnah maupun solat tarawih maupun solat qiyamul maka mereka dapat merasakan connection antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita pada bulan Ramadan ini adalah bulan yang mana kita bermujahadah iaitu kita melawan hawa nafsu kita. Melawan hawa nafsu ini adalah satu perkara yang paling besar, yang paling susah. Kerana nafsu itu adalah yang merupakan hijab yang terbesar yang menghijabkan hamba dengan Tuhannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda a'da a'daik an-nafsu allati baina jambayk sejahat-jahat musuhmu adalah nafsu yang berada di antara dua keningmu yang terletak nafsu ammaratu bisu yang mana terletak kata para ulama tasawuf terletak nafsu ammaratu bisu di atas kepala kita ini itu adalah nafsu yang paling jahat iaitu dinamakan nafsu ammaratu bisu. Nafsu yang selalu mengajak kepada kejahatan. Nafsu yang selalu mengajak kepada kerosakan akhlak, kerosakan adab, nafsu yang mengajak kepada kemaksiatan. Nafsu yang mengajak kepada meracunkan iman kita. Nafsu yang mana mengajak kepada keruntuhan Islam kita. Maka bulan Ramadan adalah bulan yang mana kita dapat mengekang hawa nafsu kita kembalikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala membersihkan hati kita daripada segala taalluq daripada segala ikatan dengan keduniaan yang melalaikan kita daripada Allah daripada mengingat akhirat yang mana akhirat itu adalah satu perkara yang sangat pasti yang mana kita akan bertemu dengan Allah dan amal-amal kebaikan kita semuanya akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman Walladina jahadu fina lana hadiyan subulana. Orang yang berjihad di jalan kami, orang yang berjihad melawan hawa nafsu, lana hadiyan subulana. Kami akan benar-benar, yaitu -benar, memberikan mereka jalan. Memberikan mereka petunjuk kepada jalan kami Maka oleh itu setiap hamba Allah SWT Perlulah mengetahui Tujuan hidupnya di dalam dunia ini adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk mendekatkan dirinya kepada syaitan, kepada amalan syaitan. Maka oleh itu, inilah satu peringatan yang besar untuk diri saya, untuk semua para hadirin dan hadirat, yaitu isikan waktu kita dengan perkara yang baik. Kita tidak mengetahui apa yang akan terjadi pada kita pada masa yang akan datang. Alhamdulillah hari ini kita sihat. Esok kita tak tahu sama ada kita sihat atau sakit. Moga-moga Allah berikan kesihatan kepada kita. Dan moga-moga Allah berikan kesihatan kepada orang yang sedang sakit. Tapi hakikatnya kita tidak mengetahui bahawasanya esok kita akan sihat atau sakit. Maka inilah waktunya untuk kita ambil kesempatan untuk dekatkan diri kepada Allah azza wajalla. Tidak semestinya orang tu yang sakit itu adalah satu balak daripada Allah kepadanya. Ada kalanya Allah berikan kesakitan kepada orang itu menunjukkan kasih sayang Allah kepada orang itu. Dan ada kalanya orang itu yang selalu sihat, yang tidak pernah sakit, itulah bala atas orang itu. Wa na'udzubillah min zali. Jikalau, jika dia melihat kesihatan yang Allah berikan kepadanya adalah satu perkara yang mana dia merasakan diri dia mempunyai kekuatan. memberi <coughs> Allah memberikan dia satu kekuatan dia merasakan diri je mempunyai kekuatan yang mana dia tidak akan jatuh sakit. Wah itu musibah itu balak seperti Firaun. Firaun pada masa kehidupannya dia tidak ada rasa sakit. Maka akhirnya takabur itu masuk di dalam dirinya dan akhirnya dia merasakan diri dia sebagai tuhan wal a'yadu billahi min dan akhirnya dia ditenggelamkan Allah Subhanahu wa taala dan apabila dia mengatakan sekarang ini saya beriman kepada Tuhan yang Nabi Musa alaihi salam dan Nabi Harun alaihi salam maka waktu itu sudah terlalu lambat kerana tidak tutup pintu taubatnya maka oleh itu ni sekarang ni pintu taubat masih dibuka oleh kita, oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sekalian kita diberkati Allah Subhanahu wa taala diberikan kenikmatan pada hari ini maka oleh itu syukurlah nikmat Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala berfirman juga innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sesungguhnya Allah tidak akan merubahkan sesuatu kaum melainkan dia merubahkan merubahkan diri dia kata para imam al-ghazali rahimahullah Allah tidak akan merubahkan sesuatu kaum melainkan dia merubahkan dirinya Perubahan itu adalah perubahan untuk mengekang nafsu syahwat dia. Jikalau dia meneruskan untuk mengikut nafsu syahwatnya, Allah tidak akan ubahkan diri dia. Jikalau terus di dalam hidupnya, dia menjadi orang yang tamak, yang gelojo, seseorang yang bakhil, seseorang yang takabur, yang sombong, yang merasakan dirinya tinggi, yang mana menghina orang lain, Memandang rendah kepada orang lain Merasakan pandangannya sahaja yang benar Dan sebagainya Maka Allah tidak akan ubahkan orang itu Dia tidak akan menjadi orang yang baik Kerana dia sudah ditipu oleh syahwatnya Sudah diatasi oleh nafsu syahwatnya Dan jika dia adalah orang yang semahyang Orang yang berpuasa Orang yang keluarkan zakat tetapi pada masa yang sama dalam hatinya mempunyai sifat-sifat yang keji ini. Takabur, sombong, hasad, dengki. Maka kalau Allah ambil nyawa dia, dia mati di dalam keadaan su'ul khatimah. Wal'ayyadubillah mizali. Kerana dia meninggal dunia dalam keadaan yang sangat-sangat kotor. Di sisi Allah subhanahu Subh wa ta'ala. Oleh itu seorang hamba Allah yang berjalan di jalan Allah azza Wajalla Dia perlu membersihkan hati dia. Kemudian baru menyebukkan dirinya dengan bermacam-macam ibadah yang ibadah yang lain seperti mana disebutkan oleh para ulama yaitu beberapa masyayikh para para ulama al-murabbi yang membimbing murid-murid mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala apabila datang seseorang murid itu kepada mereka untuk belajar jikalau murid itu datang daripada keluarga yang uh, mewah yang mana pakaiannya cantik Yang mana dia tidak pernah duduk di lantai yang kotor Ataupun dimakan makanan yang sederhana Biasanya makan yang luar biasa Maka awal sekali yang diperintahkan oleh dari guru itu kepada muridnya Bukannya suruh duduk dan belajar sama-sama dengan murid-murid yang lain Awal yang diperintahkan disuruh murid itu Pergi ke pasar untuk beli barang. Angkat barang. Sampaikan letak barangnya atas kepala dan sebagainya. Supaya menghilangkan rasa takabur daripada hatinya. Kadang-kadang kalau nanti dia duduk dengan orang lain. Dia merasakan dirinya lebih tinggi. Dirinya lebih kaya. Dirinya lebih bersih. Dirinya lebih baik. Dirinya lebih pandai dan sebagainya. Maka dihilangkan perkara itu daripada jiwanya. Muridnya itu. Kemudian selesai hilangnya sifat takabur daripada hati murid itu Kemudian disuruh murid itu duduk Belajar Mulalah ibadah kepada Allah Sembayang sunnah Dan apabila mereka lakukan solat Sama ada fardu ataupun sunnah Apabila sifat-sifat takabur ini sudah keluar daripada hati mereka Maka barulah mereka akan merasakan kemanisan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tetapi kalau jika seseorang sembahyang Tetapi di dalam hatinya Dirinya masih merasakan hebat masih merasakan mempunyai keistimewaan yang sendiri merasakan dirinya pandai dirinya pintar dan sebagainya belajarnya bagus kerjanya hebat gajinya hebat rumahnya hebat keretanya hebat hartanya banyak dan sebagainya kemudian mengeji uh, menge mengeji dan menghina memandang rendah kepada orang-orang miskin Ataupun melihat orang miskin yang susah Tidak mempunyai rasa kasihan terhadap mereka Maka ibadahnya tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana mereka telah diatasi dengan nafsu syahwat Maka Ramadan puasa ini Supaya menghilangkan Ataupun mengekang nafsu syahwat itu Supaya seorang hamba Allah itu Menjadi hamba Allah yang rendah diri Yang tawadu Yang mana dia merasakan dirinya lemah Maka apabila seseorang berpuasa kurang makan dan minumnya dia merasakan dirinya lemah dia merasakan dirinya tidak punya apa-apa barulah dia dapat merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala seperti mana disabdakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man arafa nafsahu <coughs> faqad arafa faqad arafa rabbah barang siapa yang mengenal mengetahui dirinya ma Tuhannya maka insyaallah pada minggu yang hadapan insyaAllah Kita akan membahaskan mengenai amal-amal batin Yang mana seseorang itu harus punya Ketika persiapan mereka di dalam melakukan Ramadan Supaya mereka dapat melakukan puasa mereka dengan sangat baik Dan mudah-mudahan dengan itu mereka tidak akan tinggalkan Ramadan Melainkan semua dosa mereka diampunkan Allah Melainkan semua Dosa diampunkan Allah dan diangkatkan darajat mereka setinggi-tinggi darajat. Moga-moga Allah kumpulkan kita bersama para-para salihin. Moga-moga Allah berkati kita pada bulan Syaban. Sampaikan kita pada bulan Ramadhan dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menghilangkan segala akhlak-akhlak madhumah akhlak-akhlak yang keji dan mengisikan di dalam diri kita akhlak-akhlak yang baik dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala membantu kita dalam mengatasi mengakang hawa nafsu kita dan membantu kita di dalam menolak daripada segala uh, bisikan syaitan dan insya-Allah moga-moga dengan kita mula kembali kepada Allah Azza wa Jal, Beristighfar kepada Allah Dan dengan merendahkan diri kita kepada Allah Allah akan mengangkatkan balak ini Allah akan mengangkat wabak Allah akan mengangkat ta'un Dan Allah akan menjadikan negara kita dan negara lain Yang itu selamat daripada segala musibah InsyaAllah Rabbana atina fi dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa kina azab an-nar Wa sallallahu ala zina Muhammad wa alihi wa sahbihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya Rabbana atarafna Bi anna naktarafna اشرفنا على لزا أشرفنا فتوب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات آمين روعاتي واغفر لوالدي ربي ومولودنا والأهل والإخوان وسائر خلاني وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا من لا باكتساب منا بالمصطفى رسولي نحظى بكل سولي بالمصطفى رسولي نحظى بكل سولي بالمصطفى رسولي صلى وسلم ربي عليه عَدَلَ الحب وآله وصحبه عدادة شي صحبي والحمد لله في البدء والتناهي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh